Hai, assalamualaikum semua, selamat datang ke Raine channel. Saya Raine. Hai korang, what's up, long time no see. So, hari ni kita nak buat unboxing NR Cosmetic NUX Rosely Cosmetic. So, setiap bulan diorang adakan mystery box. So, mystery box ni bernilai RM586. So, this month dia buat promo which is RM150 sahaja mystery box. So dalam dia ada macam-macam, okay. So kita beli kat Shopee. So ini adalah packaging dia. Okay. Very exclusive, okay. So kalau korang tengok kat sini, NR Cosmetic. So, kita nak unboxing. Jom tengok apa dekat dalam. So, saya excited sangat. Saya harap ada barang-barang yang saya belum ada. Tada! Nice. Very secure dengan bubble wrap semua. Okay. So inilah dia, NRC Professional Choice awarded by Super Brand Malaysia Choice. So inilah kotaknya. Wow, sangat comel dan saya rasa tak nak buka lah. Alah, sayangnya. So jom kita tengok apa dekat dalam. Okay. Wow. Okay, so jom kita buka, tengok apa dekat dalam. Okay, so dalamnya macam ni. Oh, sayangnya tak nak kena buka juga. Wow. Okay, ada bag, goodie bag. Wow, nice. Okay, brush protector, dan dia ada signature brush, and then dia ada luxury magic moisturizer. Ni best gila. 1, 2, 3 lip matte. So tak tahu apa warna kat dalam. And then dia ada universal powder brush, ada volume and curl mascara, ada luxury brow toner, HA toner hydrates and balance. Tak silap saya ni adalah produk terbaru. Dan the last one we have prime and set. Wow, setting spray. Yay. So total ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 barang. Okay, so 13 barang ni bernilai, supposedly bernilai RM586, but total ni after discount semua RM150 sahaja. So memandangkan saya beli kat Shopee, postage dia adalah RM4, so total adalah RM154. So memang sangat-sangat berbaloi. So jom kita tengok apa dekat dalam signature brush ni. Okay, so yang ni memang belum pernah ada. Wow. Okay, fan brush. So memang selalu nampak NUX Rosely pakai ni bila dia buat live kan. Wow, akhirnya ada juga saya. Bestnya. Okay, tengok the mascara. So ni mascara dia. Wow, nice gila. Sumpah luxury. Nice. Flexible. Nice. Okay, and then kita ada universal brush ni. Dan ini juga adalah brush yang selalu
and R pakai bila dia apply the powder tu. Nice gila. Boleh bawa ke mana saja. Okay, tricky sikit pasal balik. Okay, so wow. Ni lips. Okay. Tekan Wow. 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 Sumpah eksklusif. Wish. Bestnya saya pakai NR dia punya moisturizer. Yang lips ni belum lagi. So memang nice lah ni. Dapat ni. Tekan atas Adakah warna sama? Okey lah, ini gelap sikit. Okay. Last lipstick. Oh my. So satu tu macam orangey sikit, peachy-peachy, pink dan sedikit merah-merah gelap gitu. Wih, colour very nice. Very nice colour. I love it. Okay, yang ni eyebrow. Wow. Ni kalau korang nampak ni adalah gabungan antara Shop Cosmetic X Rosely. Wow. Nice gila. Cun. I love it too. Smell it. Bau dia sangat fresh. So kalau korang tengok ada hyaluronic acid, amino acid and pentavitine. So it's good for skin. Senang pakai, spray je. Lebih tak sabar nak pakai. Cool gila. Sekarang diorang punya mystery box dah sold out. Yang this promo dah sold out. So korang kena follow diorang punya IG, follow diorang punya Shopee untuk tahu the next mystery box and dia punya promo. Okay, so thank you so much for watching my unboxing mystery box from NRC Cosmetic. So kepada korang yang baru singgah channel saya, jangan lupa tekan butang subscribe, like, share, hit the notification button all for more videos. I will see you next video. Okay, bye.